Jom kita makan pickles. Ni nama dia pickles. Sebab Nina selalu tengok si Anju tu dia makan pickles ni. Dan dengan cream cheese. This cream cheese. Cicah ni memang sedap korang. Serius korang kena cuba. Buka dulu pickles ni. Kita dah buka dah pickles ni. Lepas ambil cream cheese yang ni. Yang ni korang boleh tengok lah cream cheese. Kita buka. Pickles ni kita makan sikit je sebab orang mengandung tak elok sangat makan apa pickles ni. Sebab dia kan masam kan. Macam masam tu tak elok sangat. Cool. No, orang kata, bukan saya yang kata. Saya cuma cakap je, okay? Jangan marah saya, jangan marah saya. Pickles dia besar. Korang kicah dengan cream cheese macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Siapa dah pernah try, korang tahu rasa dia macam mana. Okay.